Orang cakap lauk kicap kat sini sedap. Betul ke sedap? Jom kita try. Korang suggest, Hana makan. Jadinya Kak Hana pun sampai dekat cawangan baru diorang di Eco Majestic Semenyih. Sampai je kedai, korang terus pergi cashier, order apa yang korang nak. Macam biasa, Kak Hana order sikit je ni. So hari ni Kak Hana nak try set ayam kicap, daging kicap, kambing kicap dan juga ayam kepuk. Jus avocado mix dengan coklat memang sedap. Watermelon juice pun tak kurang hebatnya. Yang ini set ayam kicap, rasa dia manis-manis pedas macam tu. Dalam set tu, you all akan dapat tempe goreng, timun, cili hijau. Kalau korang suka pedas berapi, makan sekali dengan cili hijau. Kalau tak, ayam tu pun dah cukup pedas dah. Yang ini pula set daging, Kak Hana add on telur dadah. Daging kicap tu lembut je, tak liat. Rasa kicap manis-manis pedas. Yang ini pula set kicap kambing. Favorite husband Kak Hana tau. Chicken kambing tu pun banyak. Bila Kak Hana makan, rasa kambing tu tak hamis tau. Sedap rasa dia. Pedas-pedas manis macam tu. Kalau korang tak nak masakan kicap, boleh ambil set ayam gepuk ni. Sambal dia tu memang Kak Hana suka sangat. Dia rasa dia tak pedas sangat. Cili merah dan gajus bila bergabung memang sedap. Makan pula dengan nasi dan juga ayam yang panas-panas tu. Memang Kak Hana sukalah. Orang-orang Semenyih, kalau korang ada high tea, jamuan ataupun event, korang boleh order saja sandwich dekat sini. Tengok ni macam-macam pilihan ada. Kak Hana pun tak tahu nak pilih yang mana sebab semuanya sedap-sedap. Ada chickster, beef tastic, tuna tuna, extraordinary, tuna and egg, egg stacy. Selain dari tu, yang terbaru, diorang ada brownies juga dekat sini. Satu box tu boleh dapat 48 pieces tau. Jimat sangat. Kalau nak buat minum petang memang on sangat. Tak sempat nak datang kedai, korang order je. Nanti diorang hantar ke rumah. Jangan tunggu lagi, jomlah kita ke kicap.